Okey guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam bahagia, salam Neymar Junior FC Barcelona guys. Okey, so bersama saya Farifaran seperti biasa. Jangan lupa subscribe channel Farifaran dalam YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2021 dan FIFA 21 Next Level Edition guys. Okey. So sebelum itu, bagi korang bantuan channel Farifaran, okey, anda boleh tekan di playlist dan senarkan video-video mungkin anda semua tertinggal guys. Alright. So untuk kali ni dia dah cakap lah yang mana tak ada maintenance untuk hari ni, biasanya akan ada. Alright. So saya dah buat video yang hari tu mengenai Neymar Junior berkemungkinan akan datang untuk hari ni, yes. Dan korang boleh lihat lah, first kita ada icon moment FFC Barcelona, dan seterusnya kita ada icon moment of S. Okazaki lah. Okay, black ball. Alright. And then FC Barcelona, yes, korang boleh lihat 3 orang player Neymar Junior. Dia punya match rating adalah 102, 22 tahun. And then kita ada Kluivert 99 dan juga Rivaldo, dia punya match rating 97 guys. Okey, untuk Rivaldo saya dapat biji, saya dapat yang untuk version inilah. Cumanya Kluivert dan Neymar Junior of course. And then agak mengejar, agak menyeramkan. Yes, korang boleh lihatlah. Dia punya kedudukan pun like random sangat. Alright. Okey, so players 467. Alright lah. Okay, 2k my club coin. I don't know berapa akan habis untuk mendapatkan player ini. Ramailah yang simpan coin untuk dapatkan Neymar Junior ini. Alright, so trick saya I think very easy. Sebab korang boleh lihat Neymar berada di bahagian sebelah kiri hujung. Alright, so kita tekan Neymar first 1 dan Griezmann 2. Alright, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 guys. First row iconic moment MFC Barcelona guys. Okay, bukan iconic moment lah. Right. So kalau keluar animation of iconic moment tu, saya tak boleh lagi menarik lafaz naga. So first black ball 21 Frankie Dion lah. Okay, so dia dapat dia untuk featured players. Alright. So first draw dapat black ball. Yes. Why black ball guys? Tak nak black ball, nakkan iconic moment. Frankie Dion berada di apa ni, bawah Messi. Berdekatan lah. Okay, first draw black ball. Kita teruskan untuk second draw. Okay, 4 5 6. I think kalau macam lengan pendek ni memang guys. Entahlah, saya pun tak sure. Second draw. Bukan iconic moment ni. Okay, sabar guys. Sabar guys. Okay. Silver ball. Siapa ni guys? Alright, who are you? Gustavo Blanco Brazil. Okay, kita release saja. Okay, first black ball, kedua silver ball. Alright. Teruskan lagi. Okey, 2 3 4 5 6 and ya, 7 guys. Alright. Ketiga guys. Bukan guys. Draw. Dah sampai 3 kali. Liga Spain, I think black ball. Silver ball. Okey. Martin Zubimendi. Ayah nak sebut nama dia ni. Alright, so dah draw 3 kali, 2 silver ball, 1 black ball. Memang payah guys. Okay, payah guys. Okay, yang keempat 5 6 and then ya, yeah, 7 guys. Draw yang keempat, iconic woman FC Barcelona. Bukan, bukan iconic woman guys. Liga Spain lagi. Gol lah daripada Real Madrid ke? Berjersi 11 Marco Asensio. Okay, dah dapat dah dia. Featured players saya belum dapat lagi lah, tapi untuk base player ni dah dapat. Okay. And then okay, iconic moment of FC Barcelona. Kenapa dia letakkan player Real Madrid guys? Okay, why Konami? Dah tahu Barcelona, letak je lah player FC Barcelona. Kenapa nak masukkan Real Madrid?
memayahkanlah, memayahkan kerja kita untuk merungkai Neymar Junior ni. So, okay. Alright, so ini merupakan draw yang kelima, pertengahan untuk 1K My Club Coin. Bukan. Silver ball. Okay, silver ball. 3 silver ball, 1 gold ball, 1 black ball. Gakpo lebih forward daripada Netherlands. Okay. So ini dah masuk draw yang ke-6 dengan harapan yang ingin membawa pulang player yang berusia 22 tahun ini daripada FC Barcelona, of course. 6 7, guys. Tolong guys, Neymar. Tolonglah kalau iconic moment tu, please lah Neymar. Bukan yang ke-6 pun bukan. Free agent Turam. Okay, berusia 23 tahun. Alright, daripada France. Okay, gold ball. Alright, so 6 dah draw. Dah draw 6. Saya rasa ataupun saya mengharapkan berbalulah, yang mana kita dapat coin semakin berkurang berkurang ini, dan mintalah ikut moment tu terus dapat yang saya target. Okay, ramai, saya tahu ramai yang tengah target Neymar ini. Okay, yang ke-7, ambil kau Ben. Silver ball lah daripada England. Right, so dah draw 7 kali guys. No iconic moment. Saya pun masih menggertah the ball guys. Okay. Right, so draw yang ke-8. Iconic moment Barcelona. Okay, 8 guys. Bukan guys. Goal ball Kerakno. Okay. So memang hampir 1K My Club Coin. And yeah, Nana iconic woman. Seriously, Koinami guys. Koinami is Koinami. Crazy. Crazy person. Agama. Okay, yang ke-9, kedua terakhir. Bukan guys, bukan guys. Ambil kau silver lagi. Verchiren. I think ambil further daripada Bergium, tak silap. Alright. Okay, so dah cukup 1K My Club Coin guys. Dah cukup 1K My Club Coin. Yes, yang ni yang ke-10. Masih lagi belum muncul kelibat mana-mana iconic moment. This is very crazy from Koinami. 1K My Club Coin saya habis tanpa mendapatkan mana-mana iconic moment. Seriously. Bukan guys. 1K My Club Coin, no iconic moment. Just silver ball, full of silver ball. Gold ball dan one only. Apa ni? One only black ball. Okay, ada dua lagi peluang. Ada 1K lagi. Alright, sabar. Sabar Farhad, sabar, you can do it. Alright, you can do it. You can do it. Yang ke-11, 1.1K. Alright. Bukan Neymar Klubut guys. Hah, kenapa guys? Klubut, okay. So, okay lah. Klubut belum dapat lagi. Why Klubut? Why? Why? Draw yang ke-11 dapat iconic moment tapi bukan Neymar Klubut. Saya dah cakap guys, kalau saya nakkan play tu memang payah nak dapat guys. Clever. Tapi it's okay lah, Clever pun dapat lagi dia. And then 12. Dembele. Alright. Why Konami, why? Dan saya boleh rasakan lah tadi memang bukan Neymar. Bukan Neymar. Ada beberapa lagi peluang guys. Baik. Beberapa lagi peluang. Beberapa lagi peluang. Okay. Kenapa payah nak dapat Neymar ni? Saya dah cakap guys, keluar iconic moment tak boleh. Okay, jarak fikir semalam dalam trailer ramai yang kejam. Sebab apa? Yalah, jarak fikir kan. Okay, macam aspek tu lain. Okay,
Yang ke-11 dapat iconic moment tapi sayangnya Kluivert. Sayangnya Kluivert guys. Kenapa Konami? Saya just nak ke Neymar je. Right. Bukan Chiesa the best player. Mana-mana korang lihat untuk gameplay dia, Itali memang hampir separuh padang lah. Dia ni lari. Okay. So yang ni dah sampai ke 15. Draw yang ke-15, 1.5k. Alright. So 1.5k guys. Mengharapkan keajaiban iconic moment lagi. Tapi janganlah Kluivert ataupun Rivaldo. No iconic moment. Araujo. Okay, featured face keluar dia. Senyuman manis. Tersengih dia guys. Tapi saya memang tak tersengih sekarang ni. Ingatkan Neymar tapi berkulit agak gelap. Hati yang putih. Dapat Kluivert tadi. Wise. Okay. Saya dah agak. Saya dah agak. Kalau yang kita nak memang payah guys. Tapi kalau kita tak nak. Loading. Ingatkan dapat iconic loading. Tapi haram. Free Benfica maaf saya. Second striker daripada Germany. Alright, good ball. 5 lagi peluang guys. Serius lah guys, 5 lagi peluang. Iconic moment yes dah dapat. Tapi dapat Kluivert. What the hell is going on Konami? What the hell is going on Konami? 17 bukan guys. Dah dia ada Rivaldo lagi. 3-4 lagi peluang. Okay, so ada satu extra lah. Yang tu untuk kiranya 2.1k lah. Alright. Saya dah agak. Saya dah agak guys. Bukan Neymar. And then kalau lah kita dapat ikon umur tu, dia dah terus gelapkan tak apa. So kalau dapat draw lagi, Kluivert memang haram lah kanan. Bukan 18 pun bukan. Haram kau fikir lagi. Tadi dah fikir. Cubalah kau tu fikir sikit. Bagi fikir-fikir. Banyak dah dapat dia. Featured page pun dah dapat dia. Alright. Guys, 3 lagi peluang guys. 3 lagi peluang. 3 lagi peluang. I don't know. 3 lagi peluang guys. Tolonglah Konami. Please lah Konami. Bagilah Neymar guys. Konami. Alright. Bukan guys, bukan. Busku wood pula dah. Kenapa dibagi black ball tapi. Alright, so yang ni last but not least lah untuk 2k my club coin. Okay. Tapi ada satu lagi extra. Dia jadi macam nak geram pun ada guys. Sebab yes lah, nak dapat iconic moment pun payah. And then dapat yang kita tak nak. Alright. Haram kau bagi Kluivert lagi guys. Aduh. Hah. 2k habis. 2 Kluivert guys. This is Konami. Sumpah sakit hati guys. Serius guys, sakit hati. Sumpah sakit hati saya boleh cakap macam tu je. Alright. Hah. Nak dapatkan iconic moment payah. Yang dapat kena iconic umum payah. Tapi dia bagi yang dah ada dan sama guys. Dia beli lagi 2k my club coin. Saya habis 2 iconic umum. Yang ke-11 dan gue yang ke-20. Tapi sayangnya Lehenet punya Konami. Dia bagi 2 Kluivert guys. So dah lah guys, saya pun macam. Okay, so kita highlightkan lah untuk kali ni. Untuk Kluivert lah. Maybe ada yang nak tahu berkaitan Kluivert ni. Alright. Okay, so tak tahu guys nak cakap apa guys. Okay. Untuk Kluivert punya level lah sampai 28.
Alright, so dia punya level sampai 28. Okay, kita tunggu je. Yes, memang draw dapat iconic moment. Tapi dapat yang saya tak target lah. Alright. Untuk Cleavert ni. Alright, so 96 dia punya max rating. Boleh tahan lah. Okay, boleh tahan. Saya dah cakap guys, yang saya nakkan memang payah. So, kita lihatlah untuk Cleavert ni. Okay, belum bermain 3 position ni, iaitu center forward, circle striker and then attacking midfielder lah. Alright. So, kita lihat center forward dia. Ball control 96, finishing 99 and then kita lihat lagi. Finishing je lah boleh tahan. Heading 93, speed 88 guys. Saya expect 90 ke atas. And then kick power 91. Jump 95 dan physical contact 98. Okay, untuk physical contact boleh tahan lah untuk Cleavert ni. Alright. Dia punya karakteristik weak foot usage 3, weak foot accuracy 4 guys. Okay. Skills korang boleh lihat. Dia ada Merceleton, heading, chip shoot control, long range shooting, rising shoot, acrobatic finishing, heel trick, first time shoot, one touch pass, outside curler. So, 10-10. Inspire dia ada low pass, playing stance adalah target mans. And then, okay, untuk target man ni agak rare. COM playing stance, mans run dan juga speeding build guys. Okay, so yang ni untuk Cleavert lah. So, korang boleh lihat. 2K my club coin, yes, dapat iconic moment. Dapat tu dapat guys. Tapi, yang saya tak, yang tak nak lah. And then dia bagi 2 yang tak nak. Okay, so korang boleh lihat untuk hari ni dapat Cleavert dan Black Ball dapat Busquets, Frankie Diang, Gerard Pique. And then so yang ni lah, Osman Dembele dapat 2 kali, Gerard Pique pun berkali-kali dapat je guys. Okay, so guys, itu sahaja untuk saya Farfaran. Okay, saya minta maaf jika ada tersalah silap kata, tersasul bahasa, tersalah informasi. Yang baik dan daripada Allah SWT dan yang buruk itu juga kata datang daripada silap saya sendiri guys. Okay. Haram lah apa nama ni. Dia bagi 2 kali guys, Cleavert guys. Nak buat apa banyak kali ni guys. Kalau lah dia upgrade kita punya acquisition ni pun okay. Tapi masalah ni dia tak upgrade lah. Dia just kita punya acquisition ni 500 saja. So sebab tu lah saya convert to trainer untuk Cleavert ni. Sebab kita tak perlu simpan ramai guys. Okay, so itulah dia untuk kali ni. Yes, trip memang berhasil. 2K, 2 iconic moment. Tapi sayangnya, haram dia dah bagi aku Cleavert 2 kali. Double guys. Okay, bye. Assalamualaikum.